Cari maklumat dan berita politik yang bebas. Kupasan yang tepat. Panas. Dapatkannya secara eksklusif hanya di Jom Channel. Komitmen kami, pentasan berita Isnin hingga Jumaat. Berbicara dan isu semasa, kami garapkan secara langsung. Panel-panel berkaliber dan profesional. Interaktif, pandangan anda kami raikan. Jangan lupa bersama kami di setiap hujung minggu dalam edisi khas mingguan. Jom Channel, moving forward, sharing a new experience. Pembalakan dibela, Pak Belang pula dipersalahkan. Pengarah Jabatan Perhutanan Negeri Kelantan JPNK Abdul Khalim Abdul Samah berkata, imej kesan aktiviti pembalakan hutan dirakam drone yang tular bukan berkaitan habitat harimau atau perkampungan orang asli di Pos Bihai, Gua Musang. Saya nasihatkan orang ramai atau warganet supaya tidak memanipulasikan imej tersebut kerana lokasi pembalakan bukan berkaitan dengan habitat harimau atau lokasi serangan binatang buas itu. Jaraknya jauh antara 5 hingga 6 km dari lokasi serangan. Namun imej diambil menggunakan drone oleh pihak berkenaan menampakkan jaraknya berdekatan. Katanya seperti dipetik utusan online 17 Januari. Seorang lelaki orang asli di Gua Musang dilaporkan telah menjadi mangsa harimau berkenaan. Menurut Abdul Khalim, hasil semakan mendapati lokasi kejadian serangan harimau itu Pos Bihai merupakan kawasan penempatan orang asli yang berada di luar hutan simpanan kekal HSK Perias. Terdahulu, imej daripada drone milik Persatuan Aktivis Sahabat Alam Kuasa telah merakam kesan daripada aktiviti pembalakan hutan yang didakwa sebagai habitat harimau yang terletak berdekatan dengan perkampungan orang asli di Pos Bihai, Gua Musang. Bagaimanapun, kuasa membidas penafian. Timbalan Menteri Besar Kelantan Dato' Mohd Amar Abdullah dan JPNK kononnya aktiviti pembalakan tiada kaitan dengan kejadian serangan harimau yang berlaku baru-baru ini. Serangan harimau di Pos Bihai bukanlah sekali dan di satu tempat sahaja tetapi berkali-kali. Kejadian pertama berlaku di Kampung Badak pada bulan Julai 2021 apabila seorang lelaki cedera parah ketika sedang menoreh getah di kampungnya, jelas kuasa. Menurut NGO tersebut, terdapat beberapa serangan berlaku antara bulan November 2021 sehingga Januari 2022. Dengan antaranya, pertama, 10 Disember 2021 kehadiran 3 ekor harimau yang berkeliaran di Kampung Remau sehingga orang ramai ataupun orang kampung termasuk di Kampung Bayu dan Kampung Bujok terpaksa lari meninggalkan kampung mereka. Kedua, 14 Disember 2021, kehadiran harimau berdekatan Kampung Bujok sehingga menyerang orang asli sedang menaiki motosikal. Ketiga, 16 Disember 2021, serangan harimau berdekatan Kampung Bayor di Konsi Balak. Pekerja balak dari Sabah diserang ketika sedang menanam ubi kayu. Beliau lari sehingga terjatuh dan patah kaki, dikejarkan ke Hospital Kuala Krai. Keempat, 18 Disember 2021, kehadiran sekali lagi harimau ke Kampung Bayor. Kelima, 20 Disember 2021, jam 8 malam, harimau datang ke Kampung Tendrik atau kampung yang kami ambil drone berdekatan dengan sekolah sehingga anak-anak tidak berani keluar ke sekolah. Keenam, kejadian harimau menyerang orang asli sedang menumpang belakang Toyota Hilux. Dan ketujuh, 7 Januari 2022, harimau menyerang dan membunuh Encik Anek di Kampung Sao, Pos Bihai. Menurut kuasa, hasil daripada temu ramah dan kajian, terdapat satu kawasan luas yang telah dibalak dan orang asli mendakwa pembalakan ini dilakukan secara tebang habis untuk projek pembukaan ladang getah TLC. Kawasan terbabit didakwa telah dibalak semenjak setahun yang lalu. Hasil daripada tinjauan kami menggunakan drone, kawasan pembalakan ini lebih kurang 1 hingga 2 km daripada Kampung Tendrik. Satu perkara, drone kami hanya boleh pergi kurang daripada 2 km sahaja. Jadi bagaimana kenyataan yang mengatakan gambar drone kami ini terletak 5 hingga 6 km dari kawasan kampung ini boleh ditimbulkan soal mereka. Kira-kira 500 meter ke 1 km jalan menuju ke Kampung Tendrik. Kuasa berkata terdapat kongsi balak dan papan tanda yang menunjukkan sedang berjalan lesen pembalakan tebang habis untuk pembukaan ladang getah TLC dengan keluasan 404 hektar. Ujar kuasa, apa yang mereka ingin bangkitkan ialah kampung lain juga diserang harimau. Kampung Tendrik, Bayu dan Darumau terletak lebih kurang 1 hingga 2 km sahaja dari kawasan pembalakan terbabit. Kuasa juga mengingatkan bahawa radius pergerakan harimau ialah antara 50 hingga 100 km persegi atau lebih kurang radius 7 hingga 14 km. Justru hutan yang digondolkan masih lagi di dalam kawasan keliaran mereka. Pembalakan yang berlaku di Pos Bihai di dalam hutan simpan Perias dikatakan oleh penduduk kampung adalah jenis pembalakan secara tebang habis. Maksudnya, hutan tersebut dibalak sehingga botak, kemudiannya ditanam semula dengan pokok getah TLC, pokok satu jenis sahaja. Apabila hutan ditukar kepada ladang, binatang apa yang boleh tinggal di situ untuk mencari makan bidas mereka. Kuasa juga mempertikaikan bagaimana JPNK dan kerajaan negeri boleh meluluskan konsesi pembalakan sebegini di dalam kawasan hutan simpan yang masih kaya dengan biodiversitinya. Kami juga heran di dalam pelan atau peta pengkelasan hutan simpanan kekal negeri Kelantan. Kawasan terbabit bukanlah zon ladang TLC. Sebaliknya, ia hanyalah kawasan hutan pengeluaran yang hanya membenarkan pembalakan secara tebang memilih atau Selective Management System SMS sahaja. Respon kerajaan negeri dan JPNK terhadap isu ini amatlah mendukacitakan, sehingga kan kebanyakan netizen sudah tidak mempercayai kenyataan pemimpin kerajaan negeri dan JPNK tegas kuasa. Pak Belang bersalah kerana merayau-rayau mencari makan, bukan pembalakan. Kegilaan apakah ini?